Aku tengok tu kesian gila sebab tadi dia jatuh. Lepas tu dia Seorang gadis berkongsi gelagat lucu adiknya yang meraih reaksi terhibur netizen. Kelihatan gelagat adiknya yang mengadu kakinya luka sehingga terpaksa dibalut. Keadaan luka adiknya yang tidak seberapa namun masih meminta untuk dipanggilkan ambulans mengundang reaksi terhibur netizen. Aku tengok tu kesian gila sebab tadi dia jatuh. Lepas tu dia suruhlah ayah aku balut kaki dia. Kau nak tengok tak luka dia? Sumpah besar, besar gila. Tengok luka je boleh tak? Boleh lah tengok luka. Boleh. Tengok eh. Tengok luka dia eh. Ha, tu nampak. Kau dah nampak tak? Sampai nak kena pergi hospital ni. Dek, nak kena pergi hospital kan? Akak call ambulans boleh tak? Ambulans eh? Call eh? Oh, tak nak. Nak semua mami hantar hospital. Mami hantar nak. Daddy hantar. Mami kata mami malas layan kau. Daddy hantar boleh. Dia dihantar eh. Aku balik tu jadi eh. Ni kena pergi hospital ni korang. Memang tak boleh buat bincang lah. Memang kena pergi juga hospital. Nak buat macam mana. Sebab dah teruk sangat.